Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Ini yang adat last. Adat menuntut ilmu yang last. Menuntut ilmu yang last. Episod last. Last lah. Ayat ke 10 ke apa sebenarnya? Episod 10. Gapoh. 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 Iaitu jangan buat maksiat. Jangan buat maksiat, meninggalkan maksiat lah. Memutuh bahasa, jangan buat maksiat dalam menuntut ilmu. Luar daripada maksiat dan luar daripada apa ni? Silap itu. Jangan buat maksiat. Buat maksiat. Buat. Jangan buat maksiat. Contoh. Jangan buat maksiat ketika menuntut ilmu. Lepas menuntut ilmu pun jangan buat maksiat. Bukan maksudnya dalam menuntut ilmu kita je. Buat maksiat. Tak buat maksiat. Lepas menuntut ilmu kita buat maksiat. Maksudnya pergi disko, pergi konsep yang melalaikan. Yang bercampur dengan perempuan lelaki. Yang apa ni? Boleh menjerumus. Menjerumus ke perkara yang melalaikan kita. Bukan maksudnya lepas menuntut ilmu tu kita lepas pergi belajar tu kita boleh buat boleh pergi. Jangan gitu. Maksudnya luar pun kena jangan. Kena jangan buat maksiat lah. Jangan buat maksiat lah. Jangan buat maksiat lah. Tu. Amal tu teringat lah. Satu kata-kata pengaduan daripada Imam Syafi'i. Amal malah tulis lah. Perhabis maka. Kalau ada nak setekah pun tak. Tak ada masalah. Perhabis nak setekah ni maka. Kita tulis sikit-sikit lah. Kata Imam Syafi'i. Mengadu Imam Syafi'i kepada Waqi'. Kepada Imam Waqi'. Imam Waqi' ni. Kepada Waqi'. Waqi' ni guru kepada Imam Syafi'i. Mengadu dia. Katanya dalam bentuk syair rasa tu sebelah. Sakautu ila waqi'in. Sakautu ila waqi'in. Telah mengadu aku. Sakautu ila waqi'in. Mengadu aku kepada waqi'. Su'a ifzi. Buruk hafalaku. Kata waqi' kanah. Fa'arsyadani. Tak kata lagi. Fa'arsyadani. Maka menunjuk. Maka kau ni beri. Kau ni maka dia. Fa'arsyadani. Ila tarikil mahasi. Maka dia bagi kau ni. Jalan. Maka bagi tunjuk jalan. Lagu mana nak. Ila tarikil mahasi. Bagi dia tunjuk jalan. Tunjuk. Ni. Jalan ni jangan duk ikut. Jalan ni jangan duk ikut. Benda ni ya ke. Menyebabkan afal jadi tupu, menjadi ke lupa dan sebagainya. Begitu juga bagi gabannya orang nak ngapa ko eh. Orang ngapa ko eh pun tak leh nak pergi gapo ni. Tak leh nak buat, tak leh buat maksiat, tak leh nak kelih wanita. Kena jaga pembanangnya lah. Kalau tak ada benda rukso, jaga pandangnya. Maksudnya tak ada berlaku muamalah antara contohnya ada penjual. Kalau terpaksa kelih kerana muamalah tak ada masalah. Tapi kerana dia kelih kepada wanita yang memakai apa ni? Memakai contohnya lebih lagi zaman lah ni. Wanita pakai sesi-sesi aja. Luar jinilah, nampak pinggulah dan macam-macam. Mengadulah nak fa'arsyadani ila fa'arsyadani ila tarfil mahasi. Jadi dia tunjuk, wakil ni tunjuk. Maka dia gapo ni dia berjalan lah. Dia gapo ni dia
dia tunjuk jalan lagu mana, bukan beri jalan maksudnya, dia tunjuk jalan tu ila tarkil maasi, lagu mana nak tinggal maasi lagu mana nak tinggal maksiat ni. Wa akhbarani, dan mengkhabarkan akan aku, mengkhabarkan kepada aku, mengkhabarkan kepada aku, wa akhbarani, wa akhbarani, mengkhabarkan aku tu bi anna al-ilma, kerana bahawasanya ilmu tu nurun, iaitu cahaya, wa nurun Allah, dan nur Allah tu ilmu tu. Di sini ilmu ni menunjuk apa? Menunjuk apa? Ilmu mana? Ilmu akhirat lah. Ilmu agama. Ilmu agama sini. Wa nurullah la yubdal ma'li'asi. Wa nurullah. Dan nurul Allah tu, cahaya Allah tu, la yubdal li'asi. Tidak bercampur bagi orang yang melakukan maksiat. Maklias bagi orang yang melakukan maksiat. Kalau dia boleh ngapa pun, tak banyaklah. Maksudnya tak kekal lama. Maksudnya dia tak kekal lama. Dia buat maksiat tu, dia tak kekal lama. Afali-afali dia ingat semata. Contoh. Jadi cepat lupa. Itu salah satu penyebabnya juga. Salah satu penyebab juga liasi. Bagi orang yang berbuat maksiat, wa nurullah la yuhda li'asi, tidak bercampur bagi li'asi. Itu kata Imam, kata Imam Syafi'i dalam syair dia. Dalam syair dia cerita, dalam syair dia, dia mengadu kepada wakil. Lagu mana? Lagu tu. Gitu. Itu saja untuk perkongsian hari ini. Semoga diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.